Sila subscribe, guys. Assalamualaikum. Saksikan Perang Sudu. Perang Sudu. Pedang Sudu. S-U-D-U-K. Ah, boleh lah, minta eh. Perang Sudu, pelbagai variasi saiz. Daripada pemegang dia, pemegang dia, bilah dia. Daripada hulu dia, bilah. Pedang Sudu Maru Mataram. Bismillahirrahmanirrahim. Pedang Sudu Dihulu dia. Saiz kecil. Ada tulisan cuma kalimah ada. Kalimah Allah. Okey, setakat itu dulu kongsian Pedang Sudu. Thank you, guys.